Poke-poke. Aku orang kata poke-poke. Tunjukkan atlas yang sebenar. Ramus nak push. Oh, belakang ni belakang Faramis. Ni Faramis ni. Belakang ada Faramis. Kat dalam semak. 10 saat flicker aku. Boleh, tak ada hal. Tunggu 10 saat. Tu parame. Dia baru buka. Tu tu ramai tu gapai. Ramai tu gapai. Ramai tu gapai. Okey, dah buat. Woo! Shut down pula. Ha ha ha. Ha ha ha. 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 Habiskanlah. Stop. Habis dah. Dah ada. N. Oh, dah. Tahu atas.